Bagi menghilangkan rasa cemas, saya menarik nafas dalam-dalam sambil memeluk tubuh penuh erat. Kedinginan membuat kelopak bibir bergetar. Dengan ekor mata saya jeling ke arah Andi Kamarul yang keresahan. Adakah Andi Kamarul mahu berada di sini sehingga fajar pagi terbit di kaki langit? Suara batin terus bergema. Dan dalam keadaan yang serba tidak kena itu, perlahan-lahan saya dongakkan kepala, merenung langit yang cerah. Awan nampak bersih sekali, bintang bertaburan di mana-mana. Bulan sabit kian mengecil. Saya segera berfikir, cara paling baik mengatasi masalah yang dihadapi ialah dengan menyuarakan apa yang ada di dalam hati. Berapa lama kita harus berada di sini, Andi? Dalam keadaan separuh menggigil saya bertanya. Oh, Andi Kamarul kerutkan kening. Tetapi sepasang anak matanya masih menyorot ke rumpun bambu kuning. Aku tak tahan berdiri di sini lama-lama. Aku sejuk, Andi, suara saya tertahan-tahan. Ya, aku juga macam kamu, Tama. Jadi apa yang mesti kita buat? Kita balik saja, Andi. Tapi, macam mana dengan Mia dan Kak Sun? Pedulikan, mari kita balik, Andi. Jom. Sebelum langkah pertama dimulakan untuk pulang ke rumah papan, serentak saya dan Andi Kamarul membuang pandangan ke arah pedu buluh kuning yang diterangi cahaya lilin. Mia begitu khusyuk menghadapi timbunan batu kubur. Kak Sun yang berdiri membelakangi Mia tersenyum sambil mengamit kami agak mendekatinya. Jangan dekati dia, Andi, bisik saya. Andi Kamarul mengangguk. Tetapi Kak Sun mengamit. Jangan pedulikan dan jangan kata apa-apa. Dia ada pendamping, sebab setiap kali aku kutuk dan maki hamun Kak Sun, macam ada sesuatu yang datang kacau aku. Ada masanya aku ditampar, ditolak, ditendang. Aku tak dapat kesan benda aneh itu. Saya pegang tangan kanan Andi Kamarul. Aku faham, Tama. Mari kita balik, Andi. Baik. Dan perjalanan ke rumah papan diteruskan. Kami membelah kedinginan dini hari yang mencengkam tulang. Salakan anjing liar, suara burung hantu dan musang jalang terus memukul gegendang telinga kami. Bayu dini hari yang bertiup lembut menggugurkan air embun yang terkumpul di hujung daun. Bila terkena kulit tubuh menambahkan lagi kedinginan. Saya jadi marah dan meradang semacam bila perjalanan dihalang oleh ranting yang bertaburan di permukaan tanah. Entah mengapa, hati saya cukup gairah untuk mencapai secepat mungkin ke rumah papan. Saya benci dengan dolongan anjing liar, suara burung hantu dan musang jalang. Suara binatang tersebut, saya rasakan seperti mengejek diri kami yang dipermainkan oleh Kak Sun dan Mia. Sabar, Tama, Andi Kamarul mengingatkan saya. Subhanallah, kata saya. Memang ganjil sekali, dalam kedinginan yang mencengkam itu, dahi dan muka saya berpeluh. Pokok di kiri kanan jalan yang tadi bergerak lemah disentuh angin, secara mendadak bergoyang dengan keras, macam ada tenaga yang menguncangnya. Saya terus melompat, beberapa ekor tikus berbulu kuning sebesar lengan melintas ke depan. Suara jeritannya boleh mengoyakkan gegendang telinga. Berhenti, Tama. Andi Kamarul memaut bahu kanan dan langkah saya terhenti. Bagi menghilangkan rasa berdebar, saya mengucap panjang sambil merenung ke kaki langit. Ada cahaya kemerah-merahan muncul di situ, menandakan tidak lama lagi subuh akan menyapa penghuni maya. Beri laluan untuk mereka, Tama. Bila mereka selesai baru kita pula jalan, tambah Andi Kamarul. Lebih dari 10 minit kami berdiri, memperhatikan kumpulan tikus kuning melintas. Bila berdepan dengan kami, kumpulan tikus itu mengangakan mulut, memperlihatkan sepasang gigi siung yang tajam dan panjang, macam gigi singa laut di kutub utara. Mata sebelah kanan buta dan manakala mata sebelah kiri berukuran sebesar bola pingpong memancarkan cahaya kebiru-biruan. Suara jeritan kumpulan tikus cukup gamat menenggelamkan suara lolongan anjing, burung hantu dan musang jalang. Perarakan tikus kuning itu diakhiri dengan tikus hitam yang besarnya hampir menyamai kucing hitam jantan. Muncungnya macam muncung babi. Dah habis, sekarang kita teruskan perjalanan, itu yang dibisikkan oleh Andi Kamarul ke telinga. Arahannya, segera saya patuhi. Langkah yang terbantut diteruskan semula. Kali ini, keadaan sungguh berlainan, tiada lagi kedengaran suara lolongan anjing, burung hantu dan musang jalang. Suasana terasa amat sepi sekali. Langkah pun kami percepatkan. Cahaya merah di kaki langit kian garang. Rasa dingin mula mengendur, tidak sehebat tadi.
Ketika kami sampai di kaki tangga rumah papan, terdengar kokok ayam bersahut-sahutan. Kerana masih percaya dan patuh dengan pesan orang tua-tua, sebelum memijak anak tangga bongsu, kedua belah telapak tangan kami basuh dengan air embun di hujung daun. Dan kesan air embun yang masih ada di telapak tangan, kami sapukan ke muka serta kedua belah telinga. Kami segera naik ke rumah papan. Kerana keletihan, kami terus tertidur. Pagi itu, setelah menunaikan fardu subuh kami tidur kembali. Kira-kira pukul 7:30 baru bangun. Badan terasa sihat dan segar. Dan seperti pagi-pagi sebelumnya kami tetap menanti sarapan yang akan dibawa oleh Kak Sun. Menjelang jam 9, sarapan yang diharapkan itu tidak kunjung tiba. Tak payah tunggu Kak Sun tamat. Buat air kopi sendiri. Di dapur ada kopi, gula, ada air dan periuk. Andi Kamarul mengemukakan cadangan dan saya menerima tanpa sebarang bantahan. Kami terus ke ruang dapur. Apa yang kita rasani adalah akibat dari peristiwa malam tadi. Mia mogok masak untuk kita dan Kak Sun pula tak mahu datang ke sini. Suara Andi Kamarul separuh lemah dari atas bendul. Dia tersenyum melihat saya terkial-kial menghidupkan api di dapur. Ini baru amaran pertama. Ada lagi akibat yang bakal kita terima. Mungkin lebih buruk dari ini Andi, balas saya tenang. Sebelum keadaan menjadi lebih buruk, ada baiknya kita tinggalkan tempat ini. Bila waktunya Andi, saya mendesak. Tengah hari atau sebelah petang, aku setuju. Tapi, siapa nak beritahu Mia? Apa alasan yang nak kita beritahu dia? Aku tak mahu menganggap rancangan kita gagal, kerana itu kita cabut. Kita kena beri alasan yang cukup logik Andi. Saya segera memasukkan kopi dan gula ke dalam kolei dan kemudian saya kacau perlahan-lahan. Andi Kamarul termenung sejenak. 2-3 kali dia melagakan gigi bawah. Barangkali dia sedang mencari formula terbaru untuk menyelesaikan masalah yang sedang dihadapi. Begini saja Tama. Apalagi Andi, kita sama-sama jumpa Mia. Baik, aku setuju tapi apa lagi Tama? Andi Kamarul tidak jadi menghirup kopi. Cawan diletakkan kembali atas lantai. Matanya tidak berkedip merenung wajah saya. Dia bagaikan tidak sabar menanti kata-kata yang bakal saya luahkan. Tentu sekali perasaannya berdebar cemas. Kita perlu jumpa Haji Simpul, orang tua yang disebut-sebut Kak Sun pada kita tu. Dari orang tua itu, kita cuba korek rahsia diri dan keturunan Mia. Apa macam kau setuju? Aku setuju Tama. Bila kita nak jumpa Haji Simpul, Andi Kamarul menggeleng-gelengkan kepalanya. Tidak setuju dengan rencana yang saya susun. Bagi menghilangkan rasa resah, saya menghirup kopi. Andi Kamarul juga berbuat seperti apa yang saya buat. Kenapa kamu tidak setuju Andi? Ada baiknya, kita jumpa Haji Simpul dulu, sebelum kita jumpa Mia. Kemudian kita minta kepastian dari Mia. Apakah cerita yang kita dapat dari Haji Simpul itu benar atau tidak? Ya, aku setuju dengan pendapat kamu tu Andi. Kami terus ketawa. Dan untuk kesekian kalinya, kopi terus kami teguk. Kerana saya sudah menyediakan air kopi. Kerja-kerja untuk mengemaskan barang dan pakaian ke dalam beg menjadi tugas Andi Kamarul pula. Dan kini, masa untuk saya berehat pula. Sinar matahari pagi berebut-rebut masuk ke ruang tamu. Setelah daun tingkap saya kuat, terpaku saya di jendela mendengar kicau burung pagi. Aman rasanya mata dan hati melihat pohon yang menghijau. Sinar matahari terus marak. Beberapa orang pekerja Mia memikul cangkul dan pungkis melintas di depan rumah menuju ke ladang. Mereka tidak lokek mendermakan senyum untuk saya. Andi Kamarul terus bergelut dengan tugasnya. Aku harap Datuk kamu dan Haji Basilam tidak ke mana-mana. Tetap menanti kita di Sungai Penuh, Andi Kamarul bersuara. Seingat aku, Datuk jarang mungkir janji, balas saya. Dan perbualan kami mati di situ saja. Andi Kamarul kembali dengan tugasnya semula. Sambil menikmati keindahan alam semula jadi, secara diam-diam saya sorot kembali tindakan yang telah kami lakukan. Apakah kami telah memilih jalan yang betul atau jalan yang salah, sehingga kami terperangkap dalam dilema yang serba sulit ini? Andi buka pintu. Bagaikan kilat saya menerpa ke arah Andi Kamarul yang terhenti dari melipat pakaian. Kami saling berpandangan. Itu suara Mia. Bisik Andi Kamarul. Ya, aku juga fikir begitu.
Kami kembali membisu. Kembali pandangan dengan 1000 pertanyaan. Apa yang timbul dalam kepala saya ialah malapetaka. Mungkin kedatangan Mia dengan segumpal kemarahan yang meluap-luap. Pergi buka pintu. Kalau kedatangan baik, kita sambut dengan baik. Kalau jahat, kita sambut cara jahat. Kita harus bersedia menghadapi 1000 kemungkinan. Begitu bersemangat Andi Kamarul meluahkan kata-kata, mendorong saya melangkah ke pintu dan membukanya. Baru bangun tidur. Mia tercegat di depan, menatang setalam mangkuk untuk sarapan pagi. Dia kelihatan menarik sekali dengan rambut yang disisir rapi. Ada sekuntum bunga cempaka di celah rambut sebelah kiri. Baju kebaya biru dengan kain putih amat cocok sekali dengan dirinya. Dia memang anggun. Kenapa tercegat? Ambillah talam ni. Talam tembaga segera saya sambut. Berkemas, saya anggukkan kepala. Mahu ke mana? Pertanyaan itu tidak saya jawab. Walau bagaimanapun Mia tetap melangkah ke ruang tamu. Andi Kamarul tercegat di situ menanti kedatangan Mia. Wajah Mia yang ceria segera berubah menjadi keruh bila melihat teko dan kesan air kopi di kuali yang tersada di ruang tamu. Dengan perlahan-lahan ekor matanya melirik tajam ke arah 2 beg pakaian yang tersandar di sudut dinding. Dan sambil meletakkan ke atas lantai, saya lihat bibir Mia bergerak-gerak. Macam ada sesuatu yang diperkatakannya. Kami ingat tadi, tak ada air dan kuih muid untuk kami, jadi kami pun buat kopi sendiri. Duduklah Mia buat apa berdiri macam patung, lembut sekali nada suara Andi Kamarul. Terima kasih. Mia terus duduk bersimpuh penuh sopan di sisi saya. Beberapa saat kemudian Andi Kamarul turut duduk. Kami bertiga, Mia berada di tengah, menghadapi hidangan. Bau kopi asli yang harum semerbak berpadu dengan bau lepat pisang membuat saya hilang malu. Tanpa segan silu, tudung saji dari mengkuang segera saya buka. Kamu ini memang tak sabar. Gelojoh sangat, tuan punya belum pelawak kau dah mulakan, bisik Andi Kamarul. Kopi yang aku buat dengan air kopi yang Mia buat lain rasanya. Air tangan Mia memang sedap, saya berjenaka. Di tengah-tengah derayan ketawa Mia dan Andi Kamarul, saya terus mengunyah dan menelan lepat pisang. Air kopi panas yang wangi saya teguk. Tubuh terasa segar dan bertenaga. Bernafsu sungguh kamu makan Tama. Jangan lupa orang yang kemudian, kata Andi Kamarul, lalu saya sambut dengan senyum. Terlambat hantar, maafkan saya, Mia renung batang hidung Andi Kamarul. Tak mengapa, bantuan dan pertolongan yang diberikan selama ini, rasanya tak dapat kami balas. Sambil menjamah lepat pisang Andi Kamarul bersuara. Kemudian dia menghirup kopi panas. Mia masih senyum dengan sepasang mata masih tertumpu pada 2 beg di tepi dinding. Berkemas mahu ke mana Tama? Andi. Pertanyaan yang sememangnya sudah diduga. Tetapi, untuk memberi jawapannya memang sulit. Kerana tidak memperolehi jawapan segera, membuatkan anak mata Mia berputar ke arah saya dan Andi Kamarul. Hasil dari renungannya itu, membuat kami jadi serba salah. Antara saya dan Andi Kamarul saling bertukar pandangan. Mahu meninggalkan rumah ini, Mia sendiri menemui jawapannya. Serentak kami anggukkan kepala, macam merpati jantan panggil merpati betina. Kami berdua nak jumpa Datuk Tama dan Haji Basilam, Andi Kamarul bersuara tunduk. Dia bagaikan tidak sanggup menatap muka Mia. Ke sungai penuh, soal Mia. Betul Mia. Balas saya. Mia dongakkan muka merenung siling rumah. Kemudian meraba kuntum bunga cempaka di kepala yang kedudukannya sudah agak sengit ke kanan. Terlalu cepat, agaknya kamu dah jumpa penunggu rumah batu. Tak jumpa Mia kami gagal, tutur saya kehampaan. Sepatutnya kamu berdua teruskan hingga berjaya. Jangan cepat putus asa dan mudah mengalah. Kata-kata yang terpancut dari kelopak bibir Mia membuat saya dan Andi Kamarul menggigit bibir. Saya kira debar dada Andi Kamarul tidak sehebat debar di dada saya. Sebenarnya, secara tidak langsung Mia mencabar kami. Saya dan Andi Kamarul terus membisu. Pertanyaan Mia tidak mendapat tindak balas dari kami. Malam tadi macam mana? Pertanyaan itu membuat saya tersentak. Mustahil Mia tak tahu apa yang berlaku malam tadi. Lantas saya membuat kesimpulan, Mia tahu tapi sengaja buat tak tahu. Kami gagal, sahut saya. Tak mahu diteruskan lagi, soalnya serius. Tak mahu. Kami dipermain-mainkan, sahut Andi Kamarul.
Maksud kamu Andi? Sepasang biji matanya terbelit menghala ke batang hidung Andi Kamarul. Saya lihat Andi Kamarul resah. Barangkali dia terjerat dengan pertanyaan itu atau tidak mahu mengungkit hal yang sudah berlalu kerana perbuatan itu boleh memalukan Mia. Cuba terangkan, aku tak faham Andi. Mia terus mendesak. Malam tadi, kamu menghias diri. Pergi ke kubur lama di bawah pokok buluh kuning. Apa kamu sudah lupa Mia? Kamu mahu mempermainkan kami. Ungkapan yang saya luahkan itu membuat Mia terkejut. Dahinya berkerut dan wajahnya agak pucat. Andi Kamarul tunduk merenung lantai. Aku tak faham, Tama. Kamu menuduh sebarangan saja, sanggahnya. Malam tadi, kamu membalut tubuh dengan kain hitam. Kamu mengelilingi kubur berkali-kali. Kak Sun menemani kamu. Aku dan Andi tengok segala-galanya. Usah berdalih Mia. Usahlah mempermain-mainkan aku dan Andi. Semua yang bergolak dalam hati terus saya luahkan. Andi Kamarul membiarkan. Dia seolah-olah tidak mahu membabitkan diri dalam situasi yang agak tegang ini. Aku tak buat perkara tu Tama. Suara Mia meninggi. Dia mula memperlihatkan riak kemarahan dan terus melompat bagaikan harimau menekan pelanduk. Dalam sekelip mata Mia terus berdiri tercegat. Kamu jangan menuduh sebarangan Tama. Dia mula menjerit dan menghentak-hentak kakinya ke lantai. Piring dan cawan yang ada di dalam talam tembaga turut bergegar. Mia benar naik angin, gerak-gerinya tangkas sekali, bagai seorang lelaki. Sifat gadis yang lembut terus hilang darinya. Mia nanti dulu jangan melenteng. Andi Kamarul segera bertindak dengan mendekati Mia. Kamu tak boleh menuduh sebarangan pada Mia. Kamu harus bertanya dengan cara baik. Sambung Andi Kamarul sambil melepaskan pandangan yang tajam terhadap saya. Entah apa ilmu yang digunakan oleh Andi Kamarul, kemarahan Mia yang meluap segera menjadi sejuk. Dia nampak tenang dan duduk bersimpuh kembali. Maafkan Tama Mia. Pohon Andi Kamarul. Mia anggukkan kepala. Agar situasi menjadi aman, Andi Kamarul mengungkap kembali kisah-kisah lucu yang pernah dialaminya yang disampaikan secara berjenaka membuat saya dan Mia ketawa terbahak-bahak.